Cikgu, tolong bantu saya lulus mata pelajaran sejarah, cikgu. Barulah saya boleh terima sijil. Cikgu, sejarah ini sangat susah, cikgu. Cikgu, saya rasa mengantuk apabila baca kandungan yang terdapat dalam buku teks sejarah, cikgu. Cikgu, sejarah ini mengandungi banyak fakta, banyak tahun peristiwanya panjang, cikgu. Bayangkan, setiap tahun bulan ketiga, calon yang menanti keputusan SPM mengalami tekanan yang tinggi. Bukan saja murid-murid, guru-guru, pentadbir sekolah, pejabat pendidikan negeri, jabatan pendidikan negeri dan semuanya mengalami tekanan yang tinggi. Hal ini demikian kerana pada tahun 2013, Kementerian Pendidikan Malaysia telah mengumumkan mata pelajaran sejarah wajib lulus oleh semua calon. Bagaimana sebagai seorang pelajar PhD, saya boleh menyelesaikan masalah ini? Ha, di sini saya telah memperkenalkan Taman Lama Misteri Sejarah. Menurut PITA 2018, teknologi maklumat sangat penting dalam pembelajaran berasaskan projek untuk meningkatkan keputusan pencapaian mata pelajaran sejarah. Maka, data keputusan Negeri Johor menunjukkan keputusan lulus cemerlang semakin berkurang. Hal ini kerana guru-guru masih menggunakan kaedah-kaedah tradisional seperti Chalking Talk, menghafal fakta dan sebagainya. Perkara ini menyebabkan pelajar berasa bosan, mengantuk dan akhirnya inilah menyebabkan keputusan terjejas. Walaupun Kementerian Pendidikan telah menggalakkan menggunakan kaedah-kaedah sistematik seperti pembelajaran berasaskan projek, namun tiada satu panduan yang jelas untuk guru-guru dan murid-murid. Di sini saya telah memperkenalkan Taman Laman Misteri Sejarah, iaitu boleh digunakan oleh semua guru. Taman Laman Misteri Sejarah ini telah direka dengan menggunakan pembelajaran berasaskan projek. Apa yang menarik? Apa yang misteri? Pengkaji telah menggunakan 8 elemen yang terkandung dalam pembelajaran berasaskan projek untuk membina satu tapak laman web. Taman Laman Misteri Sejarah ini telah disusun secara sistematik, teratur mengikut kronologi sejarah. Maka impaknya semua murid dari aras rendah hingga tinggi boleh menggunakan tanpa bimbingan guru kerana pengkaji telah menyediakan satu panduan yang jelas. Impaknya ujulah pembelajaran berpusatkan pelajar. Bukan itu saja, pelajar dapat menghilang bosan, pelajar dapat menghilang mengantuk, malahnya dapat meningkat semangat belajar dalam kalangan belajar. Pengetahuan sejarah juga meningkat. Akhirnya, jika ingin meningkatkan keputusan sejarah, jangan risau. Ingatlah Taman Laman Misteri Sejarah. Pasti akan ingat saya, Sivashankar Mahalingam dari Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan.